Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita hari ni alhamdulillah kita bersua lagi dalam pelajaran akhlak. Okay, kita nak sambung. Minggu lepas Ustazah ada bagi video. Okay, video perbincangan PAP 2020 untuk akhlak masa murid-murid darjah 3. Okay, jawab secara online kan. Okay, hari ni kita nak bincangkan soalan objek. Okay. Kita nak bincangkan soalan objektif. Kita nak bincangkan bahagian subjektif. Okay. Okay, boleh tengok nampak di sini? Semua nampak? Nampak. Okay. Okay. Tengok di skrin. Okey, isi tempat kosong dengan jawapan yang betul. Okey, ada 5 soalan. Okey, 5 soalan. Setiap soalan tu ada 2 tempat kosong. Okey, jadi dia dah bagi jawapan. Macam exam hari tu kan? Masa exam hari tu awak jawab dan awak kena pilih jawapan yang betul. Okey. Boleh tengok jawapan yang dia bagi kan? Okey, Fadilat dan menghadapi, mempertahankan, putus asa, memberitahu, betul, tanggungjawab, serahkan dan izin. Okey. Okey. Soalan yang pertama. Okay, nampak soalan yang pertama. Boleh baca? Okay, soalan yang pertama. Ya? Yeah? Kabo. Tak nampak. Tak nampak. Kabo. Nampak. Nampak. Boleh nampak. Ustazah dah besar. Boleh nampak? Boleh. Okey. Tengok. Okey, nombor satu. Okay. Berani ialah sifat yang mendorong manusia bersepenuh dengan penuh. Dengan penuh apa? Tempat kosong. Dengan penuh. Okay, siapa nak jawab boleh buka mikrofon. Dengan penuh? Tanggungjawab. Okay, tanggungjawab. Betul. Siapa jawab tadi? Amir. Okay. Dengan tanggungjawab. Hati. Untuk. Mempertahankan kebenaran yang dihadapi. Okey. Kosong adalah tanggungjawab dan mempertahankan. Okey. Okay.
siapa baru masuk, Farhad eh. Okey Farhad, kita tengah bincang soalan PAT. Okey. Okey, soalan yang pertama saya ulang, jawapannya adalah tanggungjawab dan mempertahankan. Okey, kita tengok soalan yang ke dua pula. Zah tak dengar. Dengar? Dengar. Siapa yang tak dengar tadi? Okey. Kita tengok pula soalan yang kedua. Okey. Adab ketika menziarahi ialah meminta izin tempat khusus sebelum masuk. Itu soalan yang maaf. Itu soalan yang sekejap ya. Okey. Sabar. Okey. Sabar ialah sentiasa reda dan tenang semasa. Semasa apa? 40. Ujian daripada Allah dan tidak mudah. Okey. 40. Siapa nak jawab? Okey, siapa nak jawab? Sabar ialah sentiasa. Okey, mana si jawab? Dan tenang semasa menghadapi. Okey, menghadapi ujian daripada Allah dan tidak mudah. Tidak mudah? Tidak mudah? Putus asa. Apabila mendapat kesusahan. Okey. Okey, kita pergi ke soalan yang seterusnya. Okey. Bercakap benar ialah berkata-kata atau okay, tempat kosong kepada seseorang tentang sesuatu perkara, tempat kosong dan tidak mengandungi unsur unsur pembohongan. Okey. Okey, bercakap benar ialah berkata atau okay, tempat kosong. Okey. Tempat kosong atau atau memberi tahu. Okey, atau memberi tahu kepada seseorang tentang sesuatu perkara dan betul. Okey, siapa yang ada print? Ada print soalan boleh tulis. Okey. Yang tak print boleh tulis apa sahaja dulu. Apa Ustazah? Okey, yang mana tak print boleh tulis jawapan saja dekat buku tulis. Dengan soalan apa tadi? Satu dengan dua pun. Tak apa, yang satu dengan dua tu kalau dah terlepas tak apa. Okey, yang ketiga ni. Okey. Memberitahu kepada seseorang tentang seorang perkara dengan betul dan tidak mengandungi unsur penuh pembohongan. Nombor empat. Okey. Nombor empat. Sabar ialah reda dan tenang semasa ni yang kedua. Ya.
Mendapat 40 daripada Allah adalah. Okey, 40 mendapat tak dengar. Okey, mendapat dengar tak? Dengar. Okey, Farah bila Farah dengar. Okey, mendapat besar dia macam tak dekat. Ya? Ya. Diam eh. Mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala adalah Azhar kuat ni. Mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala adalah ilat menepati janji. Okey. Apa tadi? Itu. Tak. Dengar? Tak. Tak dengar. Tak dengar. Tak dengar. Tak dengar. Kenapa tak dengar, ya? Sekejap. Dan ni boleh buka sini kan? Ini kan? Betul apa? Yang bilik ni, bilik dah. Lain bilik dulu. Okey. Saya harus naik. Dengar lagi? Tak, sekejap eh. Tak dengar. Sabar sekejap eh. Ustaz saya adjust sekejap. Dengar. Saya dengar. Hello.
Dengar dah? Hello? Murid, dah boleh dengar dah? Boleh. Dengar dah? Okay, Karana dengar? Dah dengar dah? Sekat. Okay. Dah sekat. Sekat. Ya, tersekat sikit. Okey, tak apa. Okay. Kita nanti kalau ni Ustazah share dengan video. Ustazah buat video rakaman eh. Okey. Okey, kita sambung. Tersekat lagi kita Ustazah. Ya, tersekat lagi. Tersekat lagi. Okey, yang kelima. Ustazah dah dapat. Baik, kelima dah. Okey. Yang keempat Ustazah. Okay. Yang keempat Ustazah. Okay, yang keempat lagi, jawapan dia keberkatan dan fadilat. Okey, tempat kosong tadi kan. Mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahuwataala adalah fadilat menepati janji. Okey, boleh. Dengar ya? Dah dengar dah? Okey. Seterusnya yang kelima. Okey, yang kelima. Okey, yang ada kita menziarahi. Okey, kosong rakan ialah meminta izin sebelum masuk ke rumah. Okey, boleh. Abang Ustazah. Okey, jawapannya ialah ini rakan. Yang ni izin. Okey, Ustazah tulis kat sini ya. Okey, yang kelima. Dah. 40 tu. Rakan izin. Okey. Pada ketika menziarahi rakan ialah meminta izin belum masuk ke rumah. Okey. Boleh. Okey. Seterusnya, okey, kita pergi ke soalan seterusnya. Okey. Soalan seterusnya, subjek seterusnya. Senaraikan. Okey. Tulis tiga ciri-ciri berani. Okey. Tak dengar. Okey. Tulis tiga ciri-ciri berani. Okey, tiga ciri-ciri berani. Okey.
Yang pertama, okey, ciri-ciri berani ada banyak. Dalam buku kita belajar kan ada 6. Okey, tapi kamu boleh pilih dia minta berapa? 3 sahaja. Okey. 3 ini ciri berani. Okey. Ciri-ciri berani. Okey, apa? Yang pertama mempertahankan dirinya. Okey, yang kedua. Okey, yang kedua ciri-ciri berani berkata benar. Okey, ingat kisah Masyidah kan? Nah. Masyidah dia berkata benar. Okey, yang ketiga ciri-ciri berani. Okey. Yang kedua apa Ustazah? Yang kedua berkata benar. Okey. Yang ketiga melaksanakan perintah Allah dengan sebenar. Ustazah tak dengar. Tengok Ustazah Okay. Tak dengar. Nampak Ustazah letak tu? Okay. Yang pertama mempertahankan hak dirinya. Yang kedua berkata benar. Dan yang ketiga melaksanakan perintah Allah dengan sebenar-benarnya. Okay. Dia tengok soalan seterusnya. Okey. Senaraikan 2 akibat tidak menepati janji. Okey, 2 akibat tidak menepati janji. Okey. Anis boleh tengok Ustazah tulis dekat chat. Kalau tak dengar. Ustazah dah adjust suara. Okay, akibat tidak menepati janji. Apa Ustazah? Akibat tidak menepati janji. Okay, apa dia minta 2 je. Okay, apa kesan kalau kita tidak menepati janji? Okay. Jika menepati janji, okay. Antaranya apa? Okay. Dibenci oleh Allah dan Rasul. Okay. Yang kedua, ini tak 2 kan? Okay, yang kedua. Apa Ustazah? Okay, pertama, dibenci oleh Allah dan Rasul. Okay. Yang kedua. Yang kedua. Okey. Tidak disukai. Berjanji kan. Kita berjanji dengan kawan. Kita berjanji dengan ibu bapa kita kan. Kita janji dengan kawan. Kita nak datang. Ada perbincangan. Kita nak pergi masa perbincangan. Tapi kita tak pergi. Jadi akibatnya kita tidak disukai oleh ibu bapa, rakan dan guru. Okay. 2 kan. 1, bila kita tidak menepati janji akan dibenci oleh Allah dan Rasul. Yang kedua, tidak disukai oleh ibu bapa, rakan dan guru. Selain tu apa lagi? Walaupun dia minta 2,
Okey, apa lagi akibat tidak menepati janji? Okey, jiwa akan rasa tidak tenteram dan hidup tidak mendapat keberkatan. Okey. Okey. Baiklah, untuk perbincangan hari ini. Okey, itu sahaja untuk perbincangan kita hari ini. Okey, kita perbincangan kertas PAT. Okey, insya-Allah minggu depan kita masuk ulang kaji akhlak yang darjah 3. Okey, kita ulang kaji subjek-subjek yang kita telah pelajari. Tajuk-tajuk yang kita telah pelajari. Okey. Okay. Nanti Ustazah akan share. Okay, akan share rakaman ni dekat dalam YouTube. Okay, nanti tengok dekat rakaman tu dekat YouTube nanti. InsyaAllah Ustazah akan masukkan dalam YouTube nanti. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Okay. Nanti latihan Ustazah akan bagi dalam Telegram. Tengok dalam Telegram ya latihan. Okay. Terima kasih.